Ini monkey. Mama belakang ke ni? Tak ada apa-apa dengan mama ada je, tak takut. Orang ada saya mama dalam bandar tu, bandar. Tengok ke anak nak. Tak nampak ada pokok. Dia nampak ni, ni semua kita tak boleh patahkan. We need to preserve. Nanti mama tunjuk gambar syukurik. Lagi tak mana? Papa, aku pakai ni. Aku buang sampah. Ada orang buang. Humble, okay. Apple. Dah, kotor dah kasut baru. Selamat daun ni. Daun ni kan? Dia, air dia, dia tak lekat pun. Nampak? Nampak? Nampak tu? Ni pokok keladi. Nampak ni? Air dia. Kat bawah, kat bawah. Ini hanya kat bawah. Dia tipu je, dia tulis je. Dia tipu je. Dah jam. Tu, ada apa tu? Ada cat tak? Ah, kan lepas ni kita makan. Jam. Nak makan apa? Jam. Sampai dah. Mama, laju. Kenapa? There's a snake, eh? Okay, kangen depan. Mana kangen depan? Ya. Yeah. Cepat. Kita nak keluar cepat. Ya. Careful, eh? Sini papa yang apa?
Naik tu. Naik. Ya. Penat jap. Jalan ya. Saya ada bawa anak-anak. Penat dukung dia. Dah jom jom. You know what? Jat, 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 jat.
Hey, you guys didn't notice there's a snake on top of our head before we crossing the river. Oh, there's a, there's a black snake. Big snake ah? Black. It's a black, black snake. How big ah? I'm not so sure. We just ran away. Oh, this one is crying ah? No, yeah, the small one is crying because of that. Okay, okay. Before we cross the bridge, the small river right? Ya, bawa tu mama. Tak apa, jalan tu jalan. Sampai lah. Alhamdulillah. Ah.